Apa hukum tudung, pakai tudung mini, tutup rambut dan leher tapi tudung tak tutup dada? Ha. Baju boleh anggap dah, baju tu dah boleh tutup dada. Ha. Ke ustaz? Ha. Dengar molek. Saya beri pandangan, ni bukan fatwa saya bukan mufti. Dia mufti, keluar daripada mulut, dia panggil fatwa. Mujtahid, bila keluar daripada mulut, dia panggil ijtihad. Betul tak? Ha. Fuqaha, bila keluar, dia jadi kaul. Kita tak, kita nakal sahaja daripada pandangan imam-imam yang ramai. Neh? Ha. Allah kata, ya ayuhan nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Betul. Wahai nabi, hendaklah kamu wajibkan, suruhkan isteri kamu, anak perempuanmu, muslimat-muslimat, supaya mereka melabuhkan, meletakkan akan tudung jilbab-jilbab mereka di atas kepala-kepala mereka itu. Yang demikian itu supaya mudah dibezakan daripada perempuan-perempuan jahiliah atau yang kafirah. Nah, sesungguhnya Allah SWT sangat maha pengampun dan kasih sayang. Atas ayat inilah ulama-ulama tafsir berhujah panjang lebar. Maka kita jamak daripada pelbagai-bagai pandangan tersebut dengan satu pandangan, iaitu apabila baju dia longgar ataupun dada dia tak ada betul. Rupang. Neh? Neh? Buah dia tak besar. Ha tak? Neh? Ha, jadi baju dia pun tak mensifatkan susu dia, buah susu dia. Neh? Maka wajib dia tutup bahagian rambut, kepala dan leher sahaja. Nah tak? Jadi dia pakai tudung kecil, tak salah. Faham lagi? Pasal tidak ada lagi elat. Ataupun dia tapi kalau dia pakai tudung kecil, dia akan nampak lubang butang ni, dada dia. Maka wajib dia labuhkan tudung. Bukan sunat. Wajib labuh menutup belahang dada. Ataupun memang baju dia tak ada butang, tak kacing tekok molek dah, tapi jenis hak ni besar. Spoiler besar. Faham lagi? 38D kak. Neh? Neh? Maka dia pun pakai baju dia, kalau tak tudung tutup, akan nampak betul. Maka di situ jadi wajib labuh lebih daripada dada. Jadi kalau tak nampak betul dada, tak nampak lubang tekak, maka sunat pakai tudung labuh daripada dada. Tapi kalau nampak betul dada, wajib labuh dari dada. Faham lagi? Selamat bila kita faham. Ha. Bak dada-dada ni berbahaya. Tapi kalau dia tudung molek dah, pakai niqab, nampak mata sebelah atau dua belah, atau tak nampak terus, talibang terus. Baju pulak labuh abaya, tapi tak nak litah jalan, mari angin kuat. Bila angin kuat, pukul, dia punya badan nampak betul belakang. Betul tak? Sebab angin terlalu kuat. Faham tak? Nampak dia belakang, bau, pinggang, runggung, nampak habis. Dia imam, maka dia sudah tidak bersalah. Pasal benda tu payah nak jaga. Ni dalam keadaan biasa pakai, nampak dah betul. Siapa Tok Bilal salah bang subuh. Ni masalah tak boleh. Yang pelik tu kadang-kadang hak tu tak apalah. Hak minah rempik tu. Hak kaki disko, hak balik sejik ni. Muslimat balik sejik. Baru sudah ngaji, talaki, tapakuh piding, kuliah tafsir hadis. Nak keluar pada masjid, nak pergi sampai kat kereta, selok kain. Pasal apa? Kemucu. Tak muhwi kena kain, selok. Tok Bilal suluh dengan belakang kemucu. Baru keluar masjid. Ni tak kena. Faham? Biar dia kemucu lagi. Sahabiah wanita zaman Rasulullah, sejekah kainnya diheret di atas pasir. Nampak? Kita akak sayang kain daripada aurat. Kita pernah tertengoklah rapuan. Dia akak siapa nampak punggung. Kih kemucuk tu tinggi. Kemucuk tinggi ni, dia akak nampak betih. Dah kemucuk tinggi ni, akak punggung teru. Rugi. Pasal apa? Tua.
Patut keluar masjid, tutup lah. Biar kena tiak ayam lagi, biar kena tahi gajah lagi, biar kena kemucuk lagi. Demi aurat kita. Lain jalan tu kosong, tak ada masalah dah. Ni keluar ngenggang. Ayah haji ada. Selok, nampak ingriba teruk. Masalah. Nak basuh kaki di masjid, di surat. Mari kaki kotor sikit. Tapa kat kolah buka. Selok kain teruk ni. Tapa nampak ingriba. Faham tak? Alah berat ayah haji. 4 kali pergi Mekah. Nak berani tapi tak faham. Atau tak menjaga aurat di zaman muda. Siapa tak jaga aurat di zaman dia muda, Allah tak jaga aurat zaman dia lemah. Nampak lagi? Itu boleh berlaku. Kalau 17 tahun boleh tahan kira. 71. Gedi. Nampak lo dalang pusing kat belakang. Kok baru terbit sejik. Kalau tubik dia zup, boleh tahan kira kaki mabuk. Nah, tubik sejik selok kain dia. Eh? Ayah haji selok nampak punggung. Siapa mak haji tegur? Tinggi kain abang haji tu. Haa.